Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, untuk minggu ini, cikgu akan bagi tutorial macam mana nak buat animasi dalam Scratch. Okay, tak perlu download, hanya buka di Chrome sahaja, Google Chrome. Okay, Scratch ni lebih mudah awak buat kalau gunakan laptop ataupun tab. Okay, kat handphone boleh juga, cumanya agak susah sikit sebab skrinnya kecil dan banyak benda yang awak kena tekan-tekan, takut tersalah tekan. Okay, jadi pertama sekali awak dah buka laptop ataupun tab, awak buka awak punya Google Chrome. Okay, dekat atas ni awak terus masukkan dia punya URL. Okay, itu scratch.mit.edu. Okay, ni dia Scratch, scratch.mit.edu. Okay, terus enter. Okay, untuk animasi kali ni hanya pergerakan saja. Kita tak ada guna audio dan sebagainya. Okay, bila awak dah buka, awak akan dapat paparan macam ni. Okay, kemudian awak tekan create dekat sini. Create. Okay, bila dah tekan create, akan keluar paparan seperti ini. Okay, ni yang cikgu cakap banyak yang nak kena tekan-tekan tepi ni. Okay, dia punya kategori blok dan juga blok atau cara ni. So, lebih mudah gunakan laptop atau tab. Okay, ataupun iPad kalau ada. Okay, dah dapat paparan macam ni, awak tekan di sini, awak tekan X je. Okay, tekan close. Okay, sekarang ni, ini adalah awak punya sprite. Okay, sebenarnya sprite ni awak boleh tukarkan. Okay, awak boleh pilih di sini, choose a sprite ni. Okay, awak boleh pilih macam-macam jenis sprite. Okay, ikutlah awak punya creativity. Okay, tapi cikgu akan gunakan yang default ni saja. Yang memang dia bagi ni, sprite 1 ni, gambar kucing. Okay, dekat sini adalah kategori blok dia. Kategori blok ada motion, look, sound, events, control, sensing, operators, variables and my blocks. Okay, bila awak tekan, dia akan keluar setiap atur cara bagi kategori tersebut. Okay, yang pertama, awak nak buat atur cara tu, awak kena klik and drag. Okay, klik dan tarik, klik dan tarik. Okay, di sini. Okay, kalau awak tersilap pilih, contohnya awak tersilap pilih, cikgu suruh pilih lain, awak tersilap ambil yang lain, awak pergi dekat dia punya blok atau cara tu, awak right click sahaja. Okay, right click pada mouse awak dan delete block. Sama juga, delete block. Okay, itu tips lah sebelum kita mula. Okay, sekarang kita mulakan. Okay, yang pertama awak pergi pada kategori events. Events, warna kuning. Okay, awak pilih yang pertama yang ni. Tarik, letak di sini. Mana-mana pun boleh. Okay, dia boleh tarik letak mana-mana. Tapi pastikan dalam kawasan ini. Dalam kawasan petak sebelah ini. Okay, bendera hijau tu maksudnya tandanya mulalah sini. Go and stop. Okay, so pertama pilih ni. When green, when go is clicked. Okay, yang kedua awak pilih motion. Masukkan, tambahkan motion. Scroll ke bawah, pergi ke bawah. Pilih set X2. And then tambah pula set Y2. Okay, dah dapat yang ni. Awak pergi pula pada control. Control warna orange. Warna orange. Okay. Pilih ni. Yang ketiga. 1, 2, 3. Yang ni kan. Forever ni. Forever. Letak di sini. Tarik. Okay.
dalam kategori yang sama, tambah lagi satu, yang ini. If, then. Okay, tapi yang ini awak masukkan dalam forever. Okay, kalau awak jalankan dia, nampak macam dia macam boleh masuk tu, baru awak lepas. Okay. Selepas itu, kalau awak tengok dalam yang if punya ni, dalam ni ada bentuk diamond. Kalau awak ingat diamond tu adalah pilihan kan. Jadi kena masukkan dia punya pilihan dalam ni. Nak ambil pilihan, pergi ke sensing. Sensing. Okay, kemudian ambil yang ini. Key space pressed. Tengok tu dia ada soal, ada tanda soal kan. Okay, jadi awak tarik. Tarik. Kemudian kalau lepas dia macam tu, dia tak masuk mana-mana. Okay, dia tak masuk dalam yang petak ni. Jadi awak kena jalan-jalankan dia. Kalau nampak dia menyala keliling warna putih tu, baru lepaskan. Baru dia masuk. Okay. Kalau tak, kalau awak letak macam ni pun, dia tak masuk sebenarnya. Jadi awak kena cari sampai dia menyala. Okay, baru lepas. Okay. Kemudian, next kita buka looks. Ni, warna purple. Looks. Kita pilih show. Show tu bawah sikit. Okay, sini. Show. Letakkan dalam if. Okay. Kemudian, next kita pilih motion. Motion ni pergerakan dia. Motion. Kita pilih glide. Glide. This one. Yang ada part CX, part CY dia. Okay, letak bawah show. Di dalam if, bawah show. Okay. Kemudian kita ubahkan glide ni. Glide. Letak nombor 2. Glide 2 seconds. Okay. Yang X dengan Y ni biar dulu kosong. Okay. X dengan Y ni kita masukkan blok atau cara lain. Pergi ke operators. Okay, operators. Okay, kita pilih ni. Pick random. Pick random. Masukkan dalam, sama juga macam ni tadi kan. Dia kena masukkan, nampak menyala, baru kita lepaskan. Okay. Dekat sini kita masukkan 200. Di sini kita masukkan negatif 200. Okay, ataupun tolak 200. Okay, kalau rasa macam dah ke tepi sangat, awak tarik je yang atas ni, tarik ke tepi sikit. Okay. Dekat Y pun sama. Pilih juga pick random, masukkan dekat Y. Okay, pastikan dia nyala, baru lepas. Yang ini awak masukkan 150 to negatif 150. Okay. Kemudian last kita masukkan sound. Sound pula. Looks. Looks. Hide. Masukkan hide. Okay, dah siap. Awak punya blok atau cara ni, atau cara semua dah siap. Okay, untuk tengokkan dia berfungsi atau tidak, kita kena klik go. Okay, bila awak klik go, tengok kenapa tak berjalan kan? Kata animasi. Kenapa kucing tak berjalan? Okay, awak tengok balik di sini. Yang ini. Okay. Key space press. Then, dia akan buat apa? Maksudnya di sini, bila awak tekan space bar. Okay, dekat keyboard awak ada space bar. Namanya space bar. Dia petak yang paling panjang sekali belah bawah tu kan. Itu adalah space bar. Bila space bar ditekan, barulah apa akan jadi? Dia akan meluncur. Okay, meluncur ke mana dan ke mana. Okay, jadi di sini cikgu dah tekan go. Jadi cikgu akan klik space bar cikgu. Tengok apa yang akan jadi.
Okey, boleh tekan berulang kali. Dia akan muncul dan hilang. Sebab di sini awak nampak dia ada show, glide. Dia akan kucing tu akan timbul, kemudian dia menyusur. Lepas tu hilang. Hide tu hilang lah. Dia menyorok kan. Okey, jadi awak tekan je sebanyak mana yang awak nak. Jadi dia hilang. Hilang balik, tekan lagi. Okey. Sampailah awak akan tekan stop. Okey, kalau awak tekan spacebar pun takkan jadi apa-apa. Katakanlah awak punya sprite ni hilang. Okey, kalau awak tekan bawah ni, awak boleh nampak sprite tu kat mana. Tapi sebab dia dalam atur cara dia tengah hide sekarang ni. Okey, menyorok. Jadi awak play balik, tekan balik. Okey, tekan spacebar. Bila dia muncul tu awak terus stop Okey, terus stop. Okey, dia awak tarik lah sprite tu, awak letak balik kat tengah. Okey, bila awak dah siap, awak dah cuba uji tengok sprite ataupun kucing ni dah berjalan, sprite ni dah berjalan. Okey, awak pergi ke sini, file. Okey, save to your computer. Pilih save to your computer. Dia akan naik, dia akan download lah awak punya Scratch project ni. Project yang awak buat ni, awak rename dulu. Maksudnya awak namakan balik. Okey, kalau untuk laptop cikgu caranya klik di sini show in folder. Okey. Awak rename, right click pada file Scratch project tu. Okey, right click dan rename, namakan semula. Rename. Okey, biarkan Scratch project dan letakkan nama awak. Okey, contohnya nama cikgu Fatia. Scratch project Fatia. Okey, enter. And then tolong hantar Scratch project ni pada cikgu. Itu saja. Terima kasih.